Ah, ini Sri Kandi, Sri Kandi Red Warrior, the Kappa Group. Tengok berapa lama boleh tahan untuk. Kau ibu mengayuh. Kita bagi 5 minit je, 5 minit. Baru 22 saat. Baru setengah minit. Lagi-lagi mana ada lagi? Satu minit. Kita bagi 5 minit, 5 minit. Satu minit setengah. Lagi 4 minit ada. Ya, jap. Gayuh dah angin tu.